Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Mat Nur memperolehi penampilan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ke-78 di New York semalam yang disifatkannya sebagai hambar dan gagal mendapat perhatian pemimpin dunia. Beliau yang juga Ketua Pengarah Pilihan Raya Perikatan Nasional berkata, situasi dewa yang lenggang ketika Anwar berucap menyampaikan kenyataan negara malam semalam cukup memalukan. Tuan-tuan sekalian, kebanyakan Perdana Menteri dari negara kita ini pernah berucap di Perhimpunan Agung PBB, dipanggil UNGA, United Nations General Assembly, Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Hari ini orang buat perbandingan antara ucapan PM9 dan ucapan PM10 diunggah. Apa bezanya tuan-tuan? Bezanya PM9 masa dia berucap orang ramai, masa PM10 berucap orang tak ada. Rupanya tuan-tuan, orang luar negara pun tahu dah dia ni muhur kuat. Dia kata daripada kita dengar orang muhur, baik kita keluar pergi minum kopi. Maka mereka keluar ramai-ramai. Tidak tinggal delegasi Malaysia aja duduk melengur atas kerusi. Pasal apa tak ada orang ni? Tuan-tuan sekalian, sebagai rakyat Malaysia, saya turut berasa malu. Kerana Perdana Menteri saya, kita ketika berucap di UNGA, orang tak mau dengar. Tuan-tuan sekalian, dia ada dua ucapan waktu dalam perjalanan ke New York ini. Pertama ucapan di PBB, yang kedua ucapan khutbah Jumaat. Khutbah tu tuan-tuan mujur rukun dia. Kalau tak rukun khutbah, orang pun tak ada di masjid. Dalam pada itu menerusi portal Harian Metro, namun dalam kalangan mereka yang hadir di kompleks PBB di New York, termasuk perwakilan asing dan diplomat berpandangan sebaliknya dengan memuji Malaysia dan Anwar. Ketua Setiausaha Kementerian Luar Datuk Seri Amran Mohamed Zin berkata, ramai yang mengucapkan tahniah antaranya Vietnam, Indonesia, Brunei, Singapura dan Maldives. Kita dapat reaksi positif ramai kalangan diplomat memuji kita dan memaklumkan pendirian dan ketegasan Malaysia di PBB mendapat perhatian banyak pihak, katanya. Menteri Luar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir juga memaklumkan beliau menerima ucapan tahniah daripada rakan sejawat daripada banyak negara berhubung ucapan Anwar. Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri Datuk Seri Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz pula berkata, pelbagai program dalam atur cara perbincangan Anwar dengan pemimpin industri bakal membawa impak besar dalam sektor ekonomi dan pelaburan di Malaysia.